lost my best friend to 23. She left her body in Harvard above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me, it kept me afloat. It felt like heaven, it found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend to 23. She left her body in Harvard above me. I heard the heavens crying above me. They gained an angel, I lost a friend. I felt like dying again and again. I went through hell instead of death, but I keep fighting with each living breath. I saw no way out from where I stood. Felt like the fire had burned me for good. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend. My best friend to 23. She left her body in Harvard above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me, it kept me afloat. It felt like heaven, it found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get
get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. Cause I'm not dying alone. I lost my best friend to 23. She left her body in Harvard above me. Best friend to 23. I heard the heavens crying above me. They gained an angel. I lost a friend. I felt like dying again and again. I went through hell instead of death, but I keep fighting with each living breath. I saw no way out from where I stood. Felt like the fire. Hello, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, so masih lagi belum jam 2, so kita takkan mula lagi. So kita akan start dalam a few minutes lah, insyaallah. Kan? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So hopefully kita dah boleh mula lah kot. Nah, kita dah boleh mula.
So hari ini semalam kita dah bincang berkenaan dengan stock rights. Alright, so hopefully semua dah settle lah kot untuk stock rights tu. And then boleh carilah soalan daripada past year untuk buat. InsyaAllah semua okey lah kot. Semua hadir ke tak ni? Semua hadir ke? Anas je yang cakap ada ni. Yang lain ada ke tak? Saya tak pasti ni. Tapi hopefully ada lah kot. Okay, so hari ni kita akan masuk chapter yang baru, iaitu chapter 8. So chapter 8 ni agak banyak sedikit slide dia tu. And then dalam masa yang sama, dia adalah teori ya. Teori dan tak ada calculation lah for this part. Okay, for this part tak ada calculation. So teori je lah. And then memerlukan pemahaman lah sikit kan, supaya you boleh faham lah apa benda, apa benda yang kita bincang hari ni. Okay, so without further ado, 158 bolehlah saya mula awal sikit eh. Okay. Okay, so slide dia agak simple lah. Slide dia agak simple, putih lah. Sakit mata tengok, putih lah. Okay, so topik kita hari ni adalah fundamental analysis. So dalam investment kita ada dua jenis analisis ya, dua jenis analisis ataupun method lah, senang kata method yang digunakan oleh pelabur di luar sana untuk melabur. Ada dua method. Yang pertama adalah for one side dia menggunakan fundamental analysis, and then the other side ataupun the other hand ni dia menggunakan technical analysis. So next topic, chapter 9 nanti kita akan bincang berkenaan dengan technical analysis. So for this untuk hari ni kita akan bincang fundamental dulu. Right. Okay, dua kumpulan ni adalah dua kumpulan yang amat berbeza. Fundamental dengan technical. Dia ada dua puak lah senang cakap kan. Ada dua puak dalam analisa pelaburan ni. Satu yang menggunakan fundamental, satu lagi yang menggunakan technical analysis. Tapi untuk modern ni sekarang ni, dunia sekarang ni, ada dah investor yang menggunakan dua-dua, technical dengan fundamental dia combine. Alright. Kalau dulu memang these two groups adalah dua group yang berbeza lah, tapi sekarang dah combine lah. Okay. So apa fundamental analysis? Fundamental analysis sebenarnya kita nak, sebelum kita nak melabur dalam sesebuah syarikat, terutama sekali untuk common stock lah kan, sebab normalnya common stock ataupun bond lah, kita akan analyse company tersebut. Analyse company tersebut dari sudut dia punya fundamental. Fundamental ni dari sudut asas company itu sendiri. Dia punya perniagaan, dia punya keuntungan, dia punya apa ni, everything is about that company lah. So kita analyse company tersebut sebelum kita labur dalam syarikat tu. Kan? Senang macam tu. Okay. So, dalam fundamental analysis, kita akan buat security analysis, which is the process of gathering and organizing information. Kita akan dapatkan maklumat dulu sebelum kita nak melabur. Dapatkan maklumat. Apa ni, untung rugi dia, dia punya perniagaan, dia punya future prospect, apa semua kan. Okay. And then, tugas kita adalah untuk menentukan dia punya intrinsic value ataupun nilai sebenar saham tersebut. Nilai sebenar saham tersebut. And then kita dapat tahulah nilai dia sama ada undervalued ataupun overvalued. Kalau saham tersebut kita kira intrinsic value which is lebih rendah daripada, lebih tinggi daripada apa yang harga market sana dulu, yang mana harga sahamnya adalah undervalued. So itu adalah peluang kita untuk melabur lah. Kalau, and then bila dia overvalued, which is kita punya intrinsic lebih rendah daripada apa yang harga kat luar sana, so maknanya itu adalah time untuk kita jual kan. So ada timing lah untuk beli dan jual saham tersebut. Okay, that is security analysis. So intrinsic value ni adalah nilai sebenar lah saham tersebut. Apa yang kita kira sebelum ni, which is price of share apa semua tu, adalah kita punya intrinsic value. And then kita tentukan sama ada dia overvalued ataupun undervalued kan. Okay, factors to determine intrinsic value.
Okay, bila kita nak kira intrinsic value, kita ada faktor-faktor dia lah. Yang pertama sekali adalah estimate of the stock future cash flow. Sebab tu kita kena dapatkan dia punya dividend for next year, dividend for next 2 years, dividend sama ada dividend dia tu growth at certain rate kan, ataupun dia punya dividend tu growth tak ada growth kan. Sebab tu kita kena tentukan dia dulu, sebab kita kena ada future punya cash flow tu untuk kita dapatkan dia punya intrinsic value. And then yang kedua, untuk kira intrinsic value, kita kena ada discount rate. Discount rate ni adalah kita punya preference lah, kita punya keuntungan yang kita prefer. So that's why discount rate ni dia berbeza setiap orang. Mungkin saya 8%, mungkin you all 5%, mungkin ada setengah orang tu dia nak untung banyak 10% kan. So yang ni, discount rate ni sebenarnya ditentukan oleh pelabur tu sendiri, berapa keuntungan yang dia nak kan. Kalau dia expect dia akan dapat 6%, so 6% lah dia punya discount rate kan. Discount rate ni digunakan untuk present value kan, nilai-nilai yang kita dapat tadi, future cash flow tadi kan. Okay, and then last kali adalah the amount of risk lah, risiko yang terlibat. So kena tengok kalau saham dia punya risiko lebih tinggi daripada bond kan. So kena tengok lah, kena tengok dia punya risiko tu banyak mana. And then biar match dengan you punya apa ni, preference risiko tu lah. Itu pun saya dah bagi tahu, orang yang berumur dia tak sanggup ambil risiko, orang yang muda dia sanggup ambil risiko kan. So kena tengok lah benda tu, sama ada dia risk taker ke, risk averse ke, ataupun risk neutral kan. Kena tengok benda-benda tu. Okay, next, dalam fundamental analysis, apa yang kita akan tengok adalah in-depth study of a particular firm. Kita kena cari satu firm yang ada potential dulu, and then barulah kita labur lalu tu kan. And then kita kena, dalam tu kita akan tengok financial condition, keadaan kewangan semasa syarikat tersebut, and then operating result. And then dalam fundamental analysis ni, kita percaya bahawasanya harga saham yang di luar sana adalah dipengaruhi oleh keadaan company tersebut. Kalau company tu tengah perform, company tu tengah dapat untung banyak, company tu stabil dari sudut aset dia pun okey, dari sudut apa-apa yang dia buat dalam syarikat tu okey, so maknanya harga dia akan naik lah. Kita percaya macam tu dalam fundamental analysis. Okay, and then yang ketiga, involve the study of a company financial statement. Yang ni yang stage yang terakhir lah, yang mana kita perlu dapatkan dia punya financial statement, and then kita tengok dia punya financial statement. Apa yang kita buat dengan financial statement tu? Okay, yang ni last kali ni, iaitu kita akan develop dia punya financial ratios kan, financial ratios, and then kita compare lah dengan financial ratio ni kan, biasanya kita compare dengan tahun lepas, ataupun kita compare dengan competitor, ataupun kita compare dengan industry punya standards kan. Itu tugas kita lah. Okay, so approach dia, macam mana kita nak approach dia. Dia ada dua approach dalam fundamental analysis, tapi yang biasanya yang belah kiri ni lah, top down approach. Jarang orang buat bottom up. Okay, so first kita mula dengan top down approach ni, kita mula dengan ekonomi dulu secara kasar. Kita tengok keadaan ekonomi semasa, okey ke tak okey. And then kalau ekonomi okey, sesuai untuk kita buat pelaburan, kita akan pilih industri mana yang kita nak. Ada banyak industri kan, kita ada consumer product, kita ada construction, kita ada banking, kita ada banyak industri. Nampak gelap je live sir. Suara dengar eh? Live gelap ke? Sekejap eh, saya check. Okey je ni? Saya punya okey je. Dah check eh. Check dalam ni. Okey je. Mungkin line tak tu kot. Line tak clear kot. Kena tengok dulu. Line tak stabil kot. Kat mana tadi? Alamak. Tertangguh. Top down approach kan. First kita tengok ekonomi. Ekonomi okey ke tak? Kalau ekonomi sesuai untuk kita buat pelaburan. Now
kita akan masuk industri analisis. Kita akan pilih industri yang mana yang sesuai. Ada banyak industri kat Malaysia. Rasanya ada 7-8 industri. Saya lupa pula ada berapa. And then dalam industri tersebut, kita akan pilih company mana. Sebabnya kita, maknanya daripada besar, daripada keseluruhan, kita akan go kepada yang paling kecil. So dalam ni barulah kita pilih company mana yang sesuai untuk kita buat pelaburan. So ini adalah yang normal lah, top down approach. Yang ni yang tak berapa nak normal lah, bottom up approach ni. Bottom up approach ni, first kita pilih company mana kita nak labur, and then tengok keadaan industri dia macam mana, and then last kali barulah kita tengok keadaan ekonomi. Yang ni terbalik lah kan, terbalik yang ni. So yang paling sesuainya yang ni lah, kalau ikut logik kan, kalau ikut logik yang ni yang sesuai. Tapi ada juga yang pilih approach yang ni lah, depends on macam mana cara yang you rasa sesuai lah. Tapi kebanyakannya orang akan pilih top down approach kan. Okay, so kita akan go one by one. Kita gunakan top down approach. First kita akan tengok ekonomi analysis. Okay, so macam mana nak tengok keadaan ekonomi okay ke tak. Kalau ekonomi okay, stock price are heavily influenced by the state of the economy and by economic events. Okay, keadaan ekonomi semasa akan mempengaruhi keseluruhan saham yang ada dalam Malaysia ataupun negara mana-mana sekalipun kan. Kalau ada masalah ekonomi ke apa kan, macam tiba-tiba berlakunya inflasi ke apa ke, so dia akan affect everything, semua yang saham yang ada dalam negara tersebut. Alright, so ekonomi event ni adalah penting lah, sama ada inflasi ke, sama ada masalah ekonomi yang lain ke apa ke kan. Okay, stock price tend to move up when the economy is strong and retreat when the economy start to soften. Okay, so dia harga saham ni dia akan bergerak bersama keseluruhan lah, secara majoritinya saham dalam sebuah negara ni dia akan follow ekonomi. Ekonomi tengah naik, dia pun akan naik. Dia akan follow ekonomi. And then kalau ekonomi start menurun, dia pun akan menurun bersamalah dengan ekonomi. Yang ni kita panggil sebagai term dia adalah business cycle. Sebabnya ada topik khas sekejap lagi berkenaan dengan business cycle kan. Okay, so apa yang kita nak tengok dalam economic analysis ni, a study of general economic condition that is used to valuation of common stock. Alright, so bila kita nak beli saham, bila kita nak start melabur, bila masanya ekonomi start nak naik tu, bolehlah kita start melabur. Kalau ikut logik lah kan, boleh je nak melabur dekat tengah-tengah ke tengah naik tu kan, boleh juga, tapi keuntungan dia tak optimal lah. Tapi kalau nak betul-betul optimal punya pelaburan, bila dia start nak naik tu, kat situlah juga kita start melabur kan. Itulah baru optimal kita punya keuntungan. And then important dia, the overall performance of the company, of the economy has a significant bearing on the performance and profitability of the companies. Alright, ekonomi bagus ni dia bukan setakat menaikkan harga saham, even company tu sendiri pun akan perform better when economy is good kan. Kalau dari sudut logistik, dari sudut raw material, company akan perform lah bila ekonomi dah okey kan. Macam sekarang ni kita diwawarkan dengan kenaikan harga barang kan. So keadaan ekonomi sekarang tak berapa bagus lah kan. Kenaikan harga barangan yang banyak lah, banyak barang naik. Okay, next is economy variable ni. Apa-apa yang ini adalah kesan-kesan lah. Variable yang memberi kesan lah kepada ekonomi kan. First adalah political risk. Macam negara kita sekarang ada political risk ke tak? Saya pun tak pasti. Ekonomi politik ni tiap-tiap hari saya tengok ada je benda-benda kan tak kena dalam politik hari ni. Saya tak involve sangat dengan politik, so tak pasti sangat lah. Okay, and then exchange rate. Exchange rate pun main peranan yang besar kan. Sebabnya banyak company dalam Malaysia ni dia involve dalam import and export. So bila berlaku perubahan terhadap exchange rate, for example Malaysia to USD, so apa-apa yang berkait dengan menggunakan USD akan terjejas lah dari sudut import export kan. Even kita import, biasanya kita import raw material daripada luar kan. And then bila dah finish good tu, dah siap produk tu, kita akan export pula. So export pun melibatkan exchange rate juga. So company memang tak boleh nak lari, dia akan affected by exchange rate for terutama sekali company yang besar-besar lah kan.
Okay, and then GDP, gross domestic product, yang ni pun akan memberi kesan. So I hope you all know lah what is GDP. Nah, sebab nak cerita satu-satu banyak ni. And then unemployment rate, kadar apa ni, pengangguran, kan, banyak juga memberi kesan kepada ekonomi. Inflasi ataupun inflation rate, macam sekarang lah yang berlaku, kan, harga barang naik banyak. And then interest rate pun akan memberi kesan. And then budget deficit, yang ni daripada kerajaan lah, deficit, kalau dia buat perbelanjaan dia deficit ke apa semua, kan, dia akan memberi kesan lah kepada ekonomi. Okay, so semua benda ni ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 ni benda ni, dia akan memberi kesan directly kepada kita punya ekonomi lah. Alright. Okay, political risk tadi pun saya dah cerita. Kesan politik, terutama sekali war, peperangan. Ya, yang ni worst case scenario lah, peperangan, kan. Conflict, trade policy, protectionism, change of government. Kita ni lah, change of government ni, kuat change ni. Dalam masa 3-4 tahun ni, change government je kerja kita, kan. Okay, and then this political development offer significant opportunities to make or lose money, kan. Perubahan politik akan memberi kesan yang besar terhadap kita punya pelaburan. So kena tengok lah. So that's why ramai orang start melabur bila dah government dah strong apa semua. So barulah kita start melabur pelaburan. Buat masa sekarang ni saya tak pastilah macam mana, kan. And then exchange rate, tadi pun saya dah cerita, dia akan effect kepada import export apa semua, kan, raw material apa semua. Okay, and then GDP, market value of the goods and services produced by the country over a period of time. Okay, so GDP ni production lah, banyak tak production dekat Malaysia, kan. Okay, so kalau GDP naik, banyak lah production dekat Malaysia, kan. So kalau GDP naik, maknanya ekonomi sedang berkembang, expand. And then kalau GDP menurun, maknanya company, ekonomi itu contraction lah. So that's why kat sini cakap GDP has positive relationship with security market, kan. Kalau GDP naik, harga saham pun akan perform lah. Okay, and then unemployment rate, semua orang dah tahu apa itu unemployment rate. And then inflation rate pun saya dah cerita tadi. And then interest rate pun dah biasa dengar lah, kan. So interest rate ni dia akan effect dari sudut kita punya apa ni tadi, discount rate lah. So biasanya orang, ada ramai yang melabur menggunakan duit yang dia pinjam. For example, dia pinjam dengan Maybank, and then dia labur duit tersebut dalam ASB. Ada ramai yang buat macam tu sekarang, kan. So ada, boleh lah, sebabnya dia ada gap dia, kan. Keuntungan ASB lebih tinggi daripada interest rate yang offer daripada bank-bank. So gap tu dia punya keuntungan. Ada ramai yang buat macam tu. Okay, so this one is government spending and revenues. So kalau government decide dia tak nak spend, maknanya ekonomi akan menurun sikit lah. And then kalau kalau government decide nak ambil cukai yang banyak, tu pun akan efek kepada ekonomi. So revenues ni untuk government biasanya dia punya cukai lah. Cukai daripada corporate ataupun cukai daripada individu. So most of the revenue of the government come from corporate tax lah kebanyakannya, kan. Kebanyakan. So kalau government decide nak naikkan cukai, dia akan effect lah, effect everything. Everything akan effect. So same goes to spending lah. Kalau dia spend more, government spend more, bina jambatan apa semua, so maknanya dia akan release money to the public, kan. Banyak orang akan dapat duit, orang akan dapat kerja, orang akan dapat income lah untuk perbelanjaan harian apa semua, kan. So bila government spend banyak, duit yang sekelit dalam market pun akan banyak, akan menyebabkan ekonomi akan berkembang. So everything yang kita bincang tadi, tujuh tadi, dia akan effect masing-masing, right. Kalau government tak nak spend, akan menyebabkan unemployment. Bila tak unemployment tak ada, GDP pun akan turun. So dia, everything tu, tujuh tu, dia akan effect each other. Dia akan effect each other. Okay, this one is term business cycle. Business cycle, so you jangan tertukar business cycle dengan business life cycle. Dia dua benda yang amat berbeza, business cycle dengan business life cycle. Business cycle ni, dia punya cycle ekonomi tu. Nampak bunyi macam business, tapi sebenarnya dia refer kepada ekonomi. Right?
business cycle ni. Sebabnya kalau macam negara kita, kita akan rotate kita punya cycle tu every 10 years. Right. So tahun 1997 ekonomi jatuh. And then kita pun start rebound balik naik. Tahun 2008-2009 prop jatuh pula kan. Lepas tu kita pun bounce balik. And then tahun 2018-2019 jatuh balik. Dia bergantung kepada negara juga. Ada negara yang dia punya cycle tu lambat sikit. Ada negara cycle cepat. Tapi macam negara kita, kalau kita tengok, dia punya cycle tu every 10 years. Akan berlaku recession. Every 10 years. Okay. So recession, recovery. Recession, recovery. So every 10 years dia akan cycle macam tu lah. Cuma dia akan ada trend dia. Growth trend ke tak trend. Macam negara kita rasanya macam neutral je. Dia apa ni? Horizontal je kan. Dia punya trend tu. Okay. So saya dah bincang yang ni tadi. Business cycle can be said as repetitive cycle of recession and recovery. So dia akan ulang benda tu every 10 years kan. Wow. So depends on negara jugalah. A peak ni bila dah sampai hujung paling atas tu kan. Naik, ekonomi tengah berkembang naik tu sampai kat peak. Peak tu puncak dia lah. Puncak and then dia akan turun sampai dia punya bawah bottom tu kan. So dia akan ulang every 10 years. Okay, as the economy pass through different stage of the business cycle, the relative performance of the might be expected to be very okay. That's why itu kita ada tengok jenis-jenis syarikat. Ada syarikat yang defensif. For example, syarikat yang defensif tu kan, dia not affected well by economy lah ataupun business cycle. Economy cycle tengah naik ke turun ke, orang tetap beli beras kan, for example. So maknanya dia kategori defensif lah. Dia tak affected sangat by economy. Orang akan tetap beli beras walaupun keadaan ekonomi macam mana sekalipun. Okay. Macam growth company, income stock apa semua tu kan, yang tu directly related to economy lah. Okay, dah habis dah untuk bahagian ekonomi. Now kita nak tengok industry analysis. Okay, industry analysis, study of industry grouping. So kita ada banyak industry kan, kita ada banyak industry dekat Malaysia ni. Kita ada consumer goods, kita ada construction, kita ada banking, kita ada apa lagi? Banyaklah, saya tak ingat jugalah nak hafal satu-satu tu kan. And then kita kena tengoklah keadaan ekonomi sesuainya adalah untuk industri yang mana, kan? Kita kena tengok macam tu. A study of industry groupings that look at the competitive position of a particular industry in relation to others and identify company that show particular promise within an industry. So penting kita kena tengok industri sebabnya kita nak narrow down lagi bilangan syarikat. Kalau kita tengok ekonomi, kalau kita tengok dekat Malaysia, kita ada syarikat sebanyak 900 lebih syarikat. So nak pilih syarikat satu tu memang susah. So kita tengok keadaan ekonomi and then kita pilih pula industri mana yang sesuai. So biasanya dalam serta-serta industri tu dah ada tinggal sedikit company lah untuk kita pilih, kan? So give more thorough analysis of individual companies and securities. So ada setengah industri tu dia tak banyak, ada 10 syarikat, ada 20 syarikat, macam tu sahaja. Dah tak banyak lah bila kita narrow down kan. Okay, helps the investor assess the riskiness of a company. So every industri tu dia ada risk masing-masing. Banking industry dia ada risk dia. Construction punya industri ada risiko dia. Kalau consumer goods pun ada risiko dia. So every industri dia punya risiko quite similar lah. Dia punya risiko tu. Okay, and then industry pun dia ada life cycle dia. Tadi business cycle tu khas untuk ekonomi, yang ni industry life cycle. Dia lebih kurang sama macam business life cycle lah untuk syarikat kan. So kita kena tengok syarikat tu berada dalam stage yang mana. Kita kena tengok pioneering ni maknanya company baru start mula masuk industri, baru tubuh syarikat apa semua. So dia akan bergerak ke stage 2 which is rapid growth, and then bergerak ke stage 3 which is mature growth. Mature ni dah sampai puncak dia, and then 4 tu bila dah sampai puncak tu kan dia stabil, and then akan pergi kepada stage 5 deceleration lah. So you kena tengok syarikat tu berada dalam stage yang mana. For example Nestle apa semua, you rasa-rasanya dia berada
Saya rasa dia berada dalam stage 4 Nestle kan, stabilization. Unless dia keluarkan satu produk baru apa semua, dia boleh patah balik eh. Dia boleh patah balik ke mature growth. Kalau dia ada buat satu improvement dalam syarikat, dia keluarkan produk baru, dia ada line of product yang baru, so biasanya boleh patah balik ke stage yang lain. Dia akan continue growth kan. Boleh jadi macam tu. Depends. So ini dia punya diagram dia. So pioneering, ni steep sangat ni. Biasanya dia mendata dulu and then baru naik kan. This one is too, terlalu steep. So mature growth ni yang paling paling cepat naik lah. Growth dengan mature ni kan. Pioneering ni biasanya dia slow dulu. Dia slow dulu and then tiba-tiba naik kan. So dia tak adalah linear macam ni. Linear tu garis lurus kan. Tak adalah linear sangat. Boleh refer dalam buku teks apa-apa kan. Boleh tengok balik. So pilih company yang berada dekat mana. Kalau you rasa nak pilih syarikat yang jenis stabil lah, dia punya keuntungan pun sama je every year. So yang tu biasanya dalam stabilization. And then this one is deceleration lah. Jatuh lah. Merudum kan. So biasanya syarikat yang jenis income stock ataupun speculative stock, biasanya dia berada dalam phase 2 ni lah. Growth phase dan mature growth. Ni kat kawasan ni, 2 ni. So that's why ada banyak potensi untuk keuntungan dalam syarikat-syarikat seperti itulah. So macam Malaysia Airline apa semua mungkin berada dalam stage ni lah. Syarikat-syarikat yang memang dah lama tu kan. Mature lah. Bukan mature juga, stabilize lah. Stabilize. Okay, so yang ni pun saya dah cerita tadi. Boleh baca one by one lah during the startup stage. Nak baca banyak ni. Tapi saya dah cerita lah tadi kan. Stage 2 market develops, and then stage 3 mature growth, stage 4 stabilization, and then stage 5 deceleration ataupun decline lah, biasa orang sebut decline lah. So boleh tengok ciri-ciri lah, ciri-ciri dia. Biasanya untuk mature dengan dengan growth stage tu yang paling banyak dia dapat buat profit lah kan. Okay, last one dalam kita punya top-down approach adalah company analysis yang paling, bila kita dah pilih industri mana yang sesuai, and then kita akan pilih company mana yang paling berpotensi untuk kita laburkan. Alright, so dalam company analysis ni, apa yang kita buat untuk fundamental analysis ni, first kita kena dapatkan dia punya financial statements. Okay, financial statement ni ada banyak kan, ada banyak financial statement, tapi yang commonnya adalah income statement dengan balance sheet. Kan, kita ada dividend statement, kita ada retained earnings statement, kita ada cash flow statement, kita ada macam-macam statement lah. Yang ni boleh didapatkan daripada laman web company masing-masing lah. Kalau you pilih Nestle, go for Nestle punya website, and then dekat investor relation tu you boleh download you punya financial statement lah. And then kalau you ada access untuk menggunakan software, for example macam Refinitiv, Icon ke apa semua, boleh dapatkan dia punya balance sheet, income statement terus. Boleh masukkan dalam you punya Microsoft Excel apa semua. Tapi untuk secara manualnya, you boleh download PDF lah daripada company masing-masing lah, dia punya nama web masing-masing. Okay, so three type of financial statement I use in company analysis adalah tiga benda ni lah. Balance sheet, income statement and statement of cash flow. Saya memang, you all dah expert lah tiga ni kan. Sebab selalu sangat cerita daripada part 3 sampai part 4 ni. Daripada part 3 sampai part 5 ni, memang duk main dengan benda ni je kan. Balance sheet, income statement, statement of cash flow kan. Okay, so saya tak nak tekankan apa-apa lah dari sudut financial statement tu. So you all dah tahu balance sheet ni consists of assets, liability and equity of the company. And then you boleh tengok lah macam mana kan, dia punya asset tu okay ke tak, dia punya apa semua kan. Secara mata kasarnya susah kita nak tengok. That's why kita kena buat financial ratio untuk dapat tengok dengan lebih detail dia punya perkadaran tu kan, ratio tu kan. Okay, and then income statement adalah summary of dia punya operating result within that particular year lah, untuk tahun tersebut kan. Sebab income statement ni dia mewakili satu tahun tu je. Macam balance sheet, dia sepanjang hidup syarikat tu, from start syarikat sampailah sekarang, itulah dia punya balance sheet. Cuma, dia senang cakap macam ni, balance sheet ni adalah kita punya, kita update every year. Balance sheet ni kita update
tahun depan kita update kita punya balance sheet. Tahun depan satu lagi kita update kita punya balance sheet. Asset ada meningkat banyak mana. Liability meningkat banyak mana. Equity ada pengurangan ke, ada penambahan ke. So kita update sahaja balance sheet daripada tahun yang lepas kepada tahun yang sekarang. Tapi untuk income statement, kita bukan update. Kita create yang baru. Every year kita kena buat income statement yang baru. Tahun ni yang baru, tahun depan kena start kosong balik lah. Kan? And then dapatkan dia punya revenue berapa kan? So itu beza. That's why nama tajuk dalam reporting financial statement ni balance sheet as at December 31st 2021, for example kan. So dia guna term as at tu kan. As at tu setakat ini kan. Dia update. Manakala untuk income statement, tajuk dia income statement for the year ended. Untuk that particular year sahaja. So that's why income statement ni dia mewakili tahun itu sahaja. Okay, and then statement of cash flow. Yang ni dia ada changes, apa-apa changes dalam kita punya both tadi, income statement dengan balance sheet tadi, dia akan refer kepada statement of cash flow lah. Maknanya kalau ada penjualan aset ke, ada peningkatan pembelian raw material ke apa ke, kita boleh tengok cash flow tu bergerak dalam ni. So dalam statement of cash flow kita ada tiga, operating, investing dengan financing kan. Ada tiga bahagian tu. So kena tengok balik lah. Kalau ada-ada yang lupa tu kan. Okay, so dah dapat dah financial statements apa semua. Apa yang kita perlu buat? Interpreting financial statement. So using financial ratio. Apa tu? VOY for your information. VOY. VASK tag. Oh, ni orang luar ni. Tak ada kaitan. Okay, tak ada kaitan yang kita. Ada orang luar komen ni. Okay, so abaikan komen-komen daripada orang luar tu. Abaikan komen-komen daripada orang luar. Dia nak scam lah tu. Ada je setiap masa kan. Jangan layan sangat. Okay. Kat mana tadi? Interpreting financial statement menggunakan financial ratios. So fundamental analysis is often the most demanding and most time consuming. Walaupun fundamental analysis ni kelemahan dia adalah time consuming lah. Dia mengambil masa yang panjang untuk kita analyse syarikat. First kita kena tengok ekonomi, kita tengok keadaan ekonomi, buat kajian ekonomi. Second kita kena buat industry analysis. And then third one kita dapatkan financial statement. And then kena buat financial ratio pula. So very time consuming. Dia banyak memakan masa. So that's why ramai yang beralih arah kepada technical analysis tu. Sebab technical analysis ni dia dari sudut masa dia lebih jauh, lebih singkat daripada fundamental punya analysis. Tapi dari sudut ketepatannya dia tak boleh nak cakap yang mana lebih betul kan. Tapi ramai orang reliable kepada financial statements kan. Walaupun dia mengambil masa yang panjang, dia percaya kepada financial statements. Okay, so major group of financial ratios. So semua dah tahu ni. Semua dah tahu ni. Kalau tak ingat lagi tak tahulah. Kita ada 5 kategori of financial ratios. Yang pertama kita ada liquidity ratios, yang mana nak mengukur kadar kecairan aset lah dalam kita punya financial statement. More balance sheet lah kan, liquidity ratios. And then activity ratios, more kepada kita punya operation, day to day punya operation kan. Kita nak tengok sama ada kita punya turnover, inventory turnover kan, account receivable turnover. So kebanyakannya berada dalam activity. Kita nak tengok day to day operation punya okay ke tak. And then leverage ratio, more on debt, debt punya management. So kita boleh buat perkadaran antara hutang dengan aset. So kalau hutang lebih banyak daripada aset, problem lah kan. Problem. Okay. And then profitability ratios, kita nak tengok kadar keuntungan kita. And then setiap industri tu dia ada kadar keuntungan. For example macam construction punya companies, biasanya dia punya profitability ratios around 30% dia punya net profit margin. Itu contoh. So kita boleh compare lah company yang kita tengok ni dengan
tu okey ke tak kan. Okay, and then profitability ratios ni more on income statement lah. Obviously, banyak data daripada income statement. Kecuali ROE, ROA. So, yang tu you kena ambil data daripada balance sheet juga kan. Okay, and then common stock ratios, more on market punya ratios lah. Market ratios, convert key financial information into per share basis to simplify financial analysis. So, kita combine semua. And then tengoklah dia punya intrinsic value. Okay. Ada masalah ke setakat ni? Oh, nak habis ni. Slide ke berapa ni? Oh, slide last lah. Last slide lah. Cuma criticism of fundamental analysis ni, dia ada banyak kritik lah. Banyak kritik. Ramai orang, ada orang yang tak suka dengan fundamental analysis sebab tadilah. Banyak sebab lah. Even if the fundamental analyst managed to find underpriced security, he has to wait and hope that the investor will recognize the real value. Kadang-kadang kita agak, kalau kita buat fundamental analysis ni, dia time consuming, lambat kan. So by the time kita dah realize benda tu, mungkin dah terlambat lah untuk kita buat keuntungan yang banyak. Alright, fundamental analysis is time consuming compared to technical analysis. Obviously, technical analysis ni you boleh, nanti kita akan bincang lah next chapter technical analysis ni macam mana pula kan. And then financial statement used by fundamental analysis analysts are constrained to the account way of presenting them. Kadang-kadang ada company yang manipulate dia punya financial statement. So yang ni kita perlu hati-hatilah, kena tengok betul-betul. That's why kadang-kadang kita kena tengok secara deep lah. Compared to last year, tiba-tiba ada sale banyak. Tahun lepas sale tak banyak, tahun ni tiba-tiba sale meningkat secara mendadak. Mungkin ada something wrong, so you kena check betul-betul. Tiba-tiba debt hilang, sebelum ni hutang banyak, tiba-tiba tahun ni hutang sikit kan. So macam mana tiba-tiba boleh bayar hutang apa semua. So you kena tengok betul-betul, kena tengok betul-betul dia punya financial statement sebelum kita nak invest. Okay. And then earning multiplier used by fundamental analysis are highly subjective in nature. So yang ni dia memang subjektif lah. Benda yang subjektif memang susah kita nak ukur. Sebabnya harga saham, harga saham dekat Bursa Malaysia ke apa semua, dia more kepada, memanglah harga, tadi saya cakap harga saham ni dia represent how well the company lah. Kalau company perform bagus, harga pun naik kan. Tapi kadang-kadang ada unsur sentimental kan, ada unsur-unsur sentimental yang akan menggerakkan harga saham tersebut. So unsur sentimental ni kadang-kadang dia bukan kadang-kadang, memang dia subjektif lah, memang kita tak boleh nak ukur kan. Macam for example harga Nestle sekarang RM133, adakah betul harga dia tu RM133 ataupun ada unsur sentimental kan. So kita kena tengok betul-betul lah, kita kena buat analisa betul-betul. So fundamental analysis ni, walaupun kita buat kiraan banyak apa semua kan, tapi by the end unsur sentimental tu kita susah kita nak tengok. Berbanding dengan technical analysis, kita boleh tengok unsur sentiment tu. So tunggu for next chapter lah untuk technical analysis kan. Okay. Okay, so far ada soalan ke? Dah habis lah, fundamental analysis. Ada soalan ke untuk fundamental analysis? So, saya ni baru lepas jumpa Dr. Gigi sebenarnya. So, tengah sakit gigi ni. That's why nak cepat-cepat ni. Sakit sini. Okay, ada apa-apa persoalan yang boleh kita bincang? Kejap je kelas ni. Tapi senang cakap macam ni lah, untuk bahagian fundamental analysis ni dia more on essay je lah, tak ada calculation. Untuk pengetahuan semua, yang paling penting adalah ni lah, top down approach. So kita bergerak daripada ekonomi, pergi kepada industri and then pergi kepada companies. Tak ada soalan? Oh, tak ada soalan eh, cemerlang. Okay, cemerlang tak ada soalan. Pelik pula tu bunyi. Okay, tak ada, tak ada. Okay, so apa-apa apa-apa persoalan berkenaan dengan fundamental boleh ditanya melalui grup WhatsApp lah. So insyaAllah saya akan cuba cari soalan-soalan. Tapi soalan essay lah, tak ada masalah sangat lah. Senang je, bahagian ni bahagian essay, so tak ada calculation, so no pressure lah untuk this one fundamental analysis.
So next one is technical analysis. So technical analysis ni mungkin ada penggemar dia. So kita akan bincang dengan detail lah for next week, which is technical analysis. And then untuk technical analysis, sebab dia ada dua approach tadi kan, fundamental dengan technical. So untuk technical ni, technical analysis ni, kalau you sambung degree in finance, kita ada satu subjek khas untuk technical analysis, which is FIN 555. So kalau berminat nak belajar lagi berkenaan technical analysis, kita akan go lah kepada FIN 555. Kan? 555. Banyak sangat 5. Okay? So that's all from me. InsyaAllah kita akan jumpa lagi next week. Wabillahi taufiq walayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih guys. My heart rages around like an ocean in